Empat pusat pemindahan sementara PPS dibuka di Johor Bahru dan Pontian setakat 8 malam tadi selepas beberapa buah kampung dinaiki air yang membabitkan 195 orang daripada 47 keluarga. Exco Kerajaan Tempatan Kesejahteraan Bandar dan Alam Sekitar Johor Tan Chen Chun berkata di Pontian tiga kampung terjejas iaitu Kampung Paribas Silam, Kampung Maju Jaya dan Kampung Melayu Bukit 30. Manakala di Johor Bahru, kawasan terjejas melibatkan Kampung Pulai Gelang Patah. Kampung Jasa Wangi di Batu Pahat turut terjejas namun tiada PPS dibuka berikutan air mula surut.